Hai, okay, nama saya Alin. So sekarang saya dah 2 kali dah dengan dia ni. So far memang okay. Sebab hari tu kita ada buat keratin dengan dia. Memang okay gila. So ni yang colour yang saya nak. Sebab sebelum ni kita cuma datang untuk keratin je, tak pernah colour pun kat sini. So bila tengok dekat Facebook dia ni, dia boleh buat yang macam mana Google. Kita cuma tunjuk gambar je dia boleh buat. So saya cubalah hari ni dapat je sama yang macam saya tunjuk gambar tu. Cantik. I akan recommend dekat kawan I yang nak colour betul macam mana yang ditunjuk kat Google tu. Sebab sebelum ni tak semua saloon yang boleh buat yang macam kat Google punya. So kita memang recommend kat dia ni lah. Kita akan recommend kat kawan juga. Okay, thank you. Tak tahu terlampau banyak star kalau nak bagi. Tapi memang 5 star lah I bagi.